Hai, bertemu lagi kita bersama saya Abang Senyum. So, apa khabar semua? Saya harap anda semua sihat. So, hari ni saya nak share sebelum ni saya ada baca dalam grup di mana untuk Proton X70 Premium, ramai yang kata tayar dia cepat haus lah. So kebanyakan yang saya tengok gambar yang diorang share tu, memang tayar diorang haus kat luar tu. Mana permukaan luar tu, bahagian luar tu dia haus tau. Okay, petang ni kita nak pergi kedai tayar. Kita nak buat rotation and balancing dan juga reset TPMS lah. So jom kita pergi ke kedai. Hai. Okey, saya dah sampai dekat Pro Wheel Auto Care Seri Manjung. So sekarang ni diorang dah downloadkan kereta saya masuk, dan diorang sedang ambil dah ambil juga reading untuk TPMS lah, sebab nanti lepas rotation nak buat reset TPMS. So kenapa saya buat kat kedai luar tidak melalui service center? Sebab service center saya tak ada mesin untuk tayar. Dia hanya boleh reset saja TPMS, tapi tak ada mesin untuk buat balancing. So kita tengok, jom. Okey, sekarang ni kita bersama owner kedai. So bang, boleh kenalkan nama sikit bang? Nama saya Lee. Sini kita adalah Pro Wheel Auto Care. Okey, kita dekat Seri Manjung. So selalu kalau pasal tayar macam sekarang S70 dia ada TPMS system. So kita kena ada device untuk tengok dia punya ID semua. And then kita boleh buat rotation, kita boleh tolong you learn position balik lah. Okey. So untuk tayar ni bang, macam X70 kan pakai tayar 19 kan, race 19 kan. Berapa yang kilometer yang terbaik lah kita nak tu buat Kalau rotation? Kalau standard kita recommend 10,000 lah. 10,000 sekali rotation, balancing dengan alignment lah. Maknanya 10,000 tu is the best lah. The best lah. Okay. Kita tekan trigger saja lah. Dia tepat, dia akan suruh pergi. Okay, right. So kita akan very strong signal. Dia punya sensor very strong. Sampai sini. Okay. So sudah ada 4. So kita akan tengok sensor status lah. So you punya battery semua, battery dia tak ada option, dia okay lah. Tapi temperature semua ada. Itu temperature pressure, ID semua ada lah. So ini saja. Okay, apa yang saya suka dengan kedai ni, yang pertama, kedai ni bersih sangat. Tengok tu. Dia kedai ni tak serabut lah. Bersih. Dia punya lantai pun bersih sangat. Barang-barang tersusun. Tayar dia adalah Continental adalah, tapi adalah tayar yang murah-murah sikit. Kalau orang tak pakai Continental kan, kita tak pakai jenama lain juga. Bersih lah. Jarang dapat kedai tayar yang bersih macam ni. Kan? Bersih kan? Okay, so tayar kita dah siap buat menukar rotation and balancing. So sekarang ni abang tengah
ambil bacaan TPMS untuk kita reset positioning TPMS. So nanti reader tu akan baca lah mana tayar semua, baru kita akan buat reset TPMS. So sekarang ni kita akan reset TPMS melalui OBD. Sebab abang ni kata kalau ada setengah kereta dia boleh auto relearn TPMS tu, tapi untuk X70 kita kena reset melalui OBD. So sekarang ni kita akan plug in OBD. Alright. On-kan sistem. So sistem dah on, dah plug in OBD. So sekarang ni reader tengah berhubung dengan komputer. OBD tengah membaca data. Okey, OBD relearn. So sekarang ni dalam masa beberapa second sistem reader dah baca, dah reset TPMS. So TPMS dalam positioning yang betul lah, yang sepatutnya selepas kita buat rotation dengan balancer tayar. Alright, so kita dah berjaya reset. Okay, kita dah berjaya reset TPMS. Sebenarnya benda tu sekejap je reading dia. Dan tadi abang share untuk TPMS X70 ni sangat laju lah dia baca, reader tu dapat baca kod TPMS tu, sangat laju lah. Mungkin faktor benda tu baru lagi. Dia kata dia pernah buat dekat Mercedes-Benz, ambil masa dalam 3 second ke 4 second untuk dapat bacaan kod dekat TPMS tu. Tapi untuk X70 sangat laju. Dan dia kata untuk TPMS ni boleh tahan sangat lama lah. Sebab dia kata dalam TPMS tu ada bateri juga. Dan TPMS ni dia kata jangka hayat boleh pergi ke 5 tahun lah. So kita harap benda tu boleh pergi sampai 5 tahun. Sebab ikutkan bacaan saya dekat internet, harga satu TPMS pun kadang-kadang 300, 400, 500 bergantung kepada model. So kita kalau boleh tahan 5 tahun kena tukar TPMS tu, saya rasa okey lah. Tapi kalau cepat sangat sendiri mau ingat lah. Okay, so abang sekarang ni tengah test drive kereta untuk tahu apa lagi nak adjust dari segi alignment dia dengan apa panggil apa tu chamber semualah. So dia tengah test drive. Selepas tu kita akan masuk ke sebelah lah untuk buat alignment. So kereta dah balik. So sekarang ni dia akan masuk ke mesin alignment lah untuk adjust apa lagi, berapa lagi degree ke apa ke, supaya kereta dalam keadaan yang awesome lah. So kat luar hujan, so kereta pun basah lah. Tadi itu Proton S70 sebab ini from you drive punya. So ini adalah cara from you drive. So ini adalah ID yang sebelum kita buat rotation. So kita akan compare dengan yang selepas rotation punya to make sure position adalah betul lah. So let's say sekarang kalau kita tengok itu left front kita sudah pindah ke left rear kan. So you tengok LR sekarang punya nama 11A33E2C dia sama dengan left front punya.
So kita akan guna ni untuk double crossing checking lah, untuk ensure kita sudah buat itu tayar rotation yang betul lah. Okay, right, itu saja. Alright. Tadi apa abang tunjuk tadi, dia check balik, double check yang mana sensor tadi dah buat cross lah, penukaran position tayar dah ada ke depan, belakang ke depan semua, dan TPMS dalam keadaan positioning yang terbaru lah. So bagus lah mesin ni, ada ni bagus. Okey, kereta pun dah siap. So semua okey bang kereta? Semua okey. Alright. So terima kasih bang kerana hari ni bagi saya ni buat video ni, record bagi ilmu kat saya. Milik Proton X70, area dekat area daerah Manjung ni boleh datang kat ni, dekat Pro Wheel Auto Care ni. So nanti saya akan letakkan link kat bawah. Jangan lupa like dan subscribe channel saya. Assalamualaikum. Bye. Bye.